Assalamualaikum Kita dah sampai kepada soalan nombor 4 Latihan kendiri 2.9 Untuk matematik tambahan tingkatan 5 uh, Jadi di sini uh, Cikgu tak nak bacakan soalan Kita dah ada gambar rajah Cikgu dah sketch balik Iaitu Lengkung ini ialah diwakili oleh A Y sama dengan e x tambah B per X dan garisan ini, PQ ini, adalah garisan normal kepada tangent. Jadi di mana tangent? Tangent tak nampak di situ. Tak ada tak lukis lagi. Jadi kalau kau nak lukis boleh lukis tambah kalau ada yang relevant eh. Dan garisan normal ini adalah 3y tolak x sama dengan 14. Okey, jadi apa info dia kata? Okey, di situ dia nak tanya uh, apakah nilai-nilai bagi A dan B. Di sini ada a dan b. Jadi apa yang kita kena tahu ialah kita nampak bahawa titik 1/5 ini berada pada normal dan berada pada lengkok. Jadi kalau biasa-biasa tu kamu tak masukkan koordinat. Kenapa? Sebab kamu dah tahu koordinat. Tapi dalam kes ni persamaan kita tu ada algebra. Jadi kita boleh memasukkan koordinat ini dalam persamaan yang asal itu. Okey. Jadi untuk mendapatkan satu persamaan. Jadi kita ulang balik iaitu untuk jawapan A, uh, nilai A dan B kita salin saja equation dia sama dengan AX tambah B per X pada titik 1, 5. Okey, titik layar ada tak? Sini tak titik. Q tak ada diberikan titik. Dia berikan persamaan saja. Jadi, untuk 1, 5 kita bahas gantikan X sebagai 1 dan Y sebagai 5. Kata 5 sama dengan A darab 1 tambah B per 1 Jadi A darab 1 ialah A, B per 1 ialah B Jadi kita dapat satu persamaan Iaitu 5 ialah A tambah B Okey, disebabkan ini ada dua algebra Cikgu kata di persamaan pertama Um, Ada apa-apa maklumat lain? Okey, jadi di sini kalau kau baca balik, dia ada beri tambahan iaitu dia beritahu kita bahawa hmm, oh, persamaan normal inilah ni 3y tolak x sama dengan 14. Jadi apa yang kamu kena tahu, kita belajar dy dx adakah itu persamaan normal? Tidak. Tapi uh, bukan persamaan tapi kecerunan. Bukan kecerunan normal tapi kita dapat kecerunan tangent pada titik jika kita masukkan nilai X. Jadi apa kita boleh buat di sini ialah daripada ni, daripada 3Y tolak X sama dengan 14. Jadi cikgu tulis di sini, 3Y tolak X sama dengan 14. Kita jadikan dalam bentuk kecerunan iaitu 3Y sama dengan X tambah 14. Jadi Y sama dengan X per 3 tambah 14 per 3 Jadi keceronan ialah 1 per 3 Iaitu X per 3 maksudnya 1 per 3 X Jadi ini keceronan apa? Keceronan normal Okey tapi kamu kena tahu dy dx Kita belum ada buat dy dx pun Tapi dy dx ialah kecerunan tangent Jadi apa cikgu buat sini cikgu akan cuba lukis lah okay. dia ni walaupun lengkuk ni nampak macam susah sikit nak lukis Okey, buka macam ni Ah, uh, Yang ni tangent Okey uh, Apa yang pentingnya, ok lukisan cikgu tak tepat Cikgu draw 90 degree kat situ Jadi, tangent dan normal adalah berserenjang Jadi kalau berserenjang maknanya nilai kecerahan normal darab nilai kecerahan tangent akan dapat negatif 1 iaitu M1 darab M2 sama dengan negatif 1. Jadi M1 3 darab M2 sama dengan negatif 1. Jadi M2 kita akan dapat negatif 1 darab 3 per 1 iaitu negatif 3. Jadi kalau kau nak pendekkan cerita, Terbalikkan ni, negatifkan dia akan dapat. Ini adalah kecunan bagi tangent Ok Jadi ruang tu cikgu nak Sikit je Tak nak lukis okay. Jadi apa kaitannya ni eh? Sebab Bila kita cari dy dx dari sini uh, Kita cari dy dx Kita kena Dengan kecunan tangent Bukan dengan kecunan normal Okey, ha, jadi dy dx ok jadi cikgu tradikan dia dulu jadi y ke sini jadi cikgu tulis balik cikgu naikkan uh, x ke atas jadi kita kata y sama dengan ax tambah bx kuasa negatif 1 dari lepas itu kita cari dy dx dy dx sama dengan a sebab uh, pembezaan bagi ax ialah a dan pembezaan ni Negatif 1 turun depan Kita dapat negatif B, X negatif 1 Negatif 1 Yang akan jadi negatif 2 Jadi di sini kita akan kata A tolak B Per X kuasa 2 Dan kita boleh masukkan Sebab dia ni lah tangent Nilai X ni adalah 1 Jadi kalau X sama dengan 1 Jadi nilai M Kecurunan Tapi kecurunan tangent Ialah A Tolak B per 1 kuasa 2 iaitu A tolak B. Dan nilai keceronan di sini ialah negatif 3. Okey. A tolak B sama dengan negatif 3. Okay. Jadi, dapat daripada mana? Daripada nilai keceronan. Di Y di X ialah keceronan tangent uh, dan uh, kita dapat keceronan tangent. Daripada persamaan normal tadi Persamaan normal dah kita terbalikkan Kita dapat negatif 3 ke curang tangent juga okay, Jadi kita kena uh, samakan Kena tahu dy di belakang curang tangent Jadi negatif, sama dengan negatif 3 tadi Bukan dengan 1 per 3 Jadi kita dah ada persamaan yang kedua Jadi kamu ikut kamu lah nak gunakan teknik apa Teknik pun hapuskan ke teknik uh, apa Boleh je Okay, ha? Jadi apa yang cikgu nak buat, cikgu nak gunakan teknik apa? Teknik uh, penggantian juga. Jadi cikgu jadikan subjek sebagai A, negatif 3 tambah B, negatif B buat sini, kita dapat. Kita dapat positif B. Jadi cikgu akan masukkan uh, 5 sama dengan A tambah B. Tempat A yang di bawah ni cikgu gantikan sebagai negatif 3 tambah B. Jadi jika kita kata 5 sama dengan A Tempat A ialah negatif 3 tambah B dan tambah D Dan sebabkan ni adalah persamaan linear Yang 3 bawa sini akan jadi 5 tambah 3 ialah 8 B tambah B ialah 2B Untuk dapatkan nilai B ialah 8 bahagi 2 dapat 4 Dan kita nak dapatkan A macam mana? Ha, Kita ambil persamaan ni lah jadi A adalah sama dengan negatif 3 tambah B Negatif 3 tambah B Ialah B ialah 4 Jadi nilai A ialah 1 Jadi oleh itu kita kata A sama dengan 1 B sama dengan 4 Okey Dan sebelum kamu memulakan dengan soalan B Soalan mana-mana sekalipun Okey, jadi kamu gantikan dulu dalam persamaan ini Nilai A Jadi kita dapat persamaan kita Ialah Y sama dengan A ialah 1 1 dalam X Ialah X Dan B B ialah 4 Per X ha, Jadi ini persamaan dia Okay Oh, tak ada-tak ada okay. ni Okay Itu untuk A Jadi untuk B Okay, kita kena padam dulu Untuk B dia tanya apa? Tanya persamaan tangent pada titik Pada 1, 5 Okey, pada titik ini. Jadi, persamaan tangent Kita dah tahu tadi uh, Yang ini, persamaan normal ini Kecurunannya adalah 1 per 3 Yang ini kecurnannya adalah Negatif 3 Jadi, untuk soalan B uh, Kita dah tahu Itu masukkan sajalah Kecurunannya negatif 3 Sebab kita tak dapat kecurunan Ataupun dia nak ditanya persamaan tangent. Persamaan tangent, kena masukkan kecunan tangent dan titik yang di mana berlakunya tangent tersebut. Jadi, kita ambil persamaan itu iaitu Y sama dengan MX tambah C. Kenapa Y sama, uh, sama dengan uh, MX tambah C? Kerana ini adalah garis lurus. Okey, jadi masukkan saja 1 dan 5, X dan Y dan M sebagai negatif 3. Jadi, kita kata 5 sama dengan negatif 3 darab 1 tambah C. Jadi, negatif 3 pindah sini. Jadi, 3 tambah 5 adalah 8. Jadi, nilai C adalah 8. Oleh itu, persamaan tangent adalah Y sama dengan uh, negatif 3 oh, X tambah 8. Okey, C ditanya apa? Koordinat Q. Apakah koordinat Q? Okey, koordinat Q. Apa yang kita kena perhatikan betul-betul ialah -betul koordinat Q ini terletak pada dua graf. Pertama, dia terletak pada lengkung. Yang kedua, dia juga terletak pada persamaan normal. Jadi, apa kita buat? Persamaan serentak. Jadi, untuk C, kita tanya Q tu apa? Jadi kita ada persamaan dua persamaan itu 3y tolak x sama dengan 14 dan persamaan lengkung yang ini. Jadi apa kita buat? Kita jadikan x atau y sebagai subjek lah. Jadi kita jadikan x sebagai subjek kira 3y tolak 14 adalah x dan kita nilai ini kita masukkan di dalam kedua-dua nilai ini. Uh, tapi mungkin tak naklah dulu. Cikgu nak, cikgu darab dulu semua dengan x. Kita akan dapat X Y sama dengan X kuasa 2 tambah 4 Jadi baru kita masuk uh, okay. Satu di sini Satu di sana Jadi nilai X adalah 3 Y tolak 14 Darah Y sama dengan 3 Y tolak 14 Kuasa 2 Cikgu akan buka terus 3 Y tolak 14 Dan tambah 4 Okey Ini X darab Y Sama dengan X darab X Tambah 4 Okey, kita buka bracket Kita akan dapat 3Y kuasa 2 Tolak 14Y Di sini 3Y darab 3Y 9Y kuasa 2 uh, 3Y darab negatif 14 Ialah negatif 42Y Begitu juga negatif 14 darab 3Y Negatif 42Y Dan negatif 14 darab negatif 14 ialah 196 tambah dengan 14. Oops, tambah dengan 4 je. Okey, kita boleh ringkaskan di sini. Jadi 9 tolak 3 dapat 6y kuasa 2. Tolak 42, tolak 42 dan kemudian tambah 14. Ini negatif 84, tambah 14 akan dapat 70. Uh, negatif tujuh puluh lah Okey negatif tujuh puluh Y Tambah dua ratus Dan seterusnya kita boleh ringkaskan uh, Kita bahagi dua dulu Kita kata kosong sama dengan Tiga Y kuasa dua Tolak tiga puluh lima Y Tambah satu ratus Jadi untuk mendapatkan nilai Y ni Uh, kita biasanya boleh dapat Menggunakan pemfaktoran Mari kita tengok Itu masukkan fungsi Kuadratik Dan nilai A ni adalah 3, B adalah Negatif 35 dan C adalah 100 Jadi kita dapat Nilai yang pertama ialah 20 per 3 jadi kalau 20 per 3 ialah 3Y tolak 20 Dan nilai yang kedua ialah 5 Jadi 5 maknanya Y tolak 5 Okey, jadi kenapa ada dua nilai dan apakah nilai yang kita patut ambil dalam keadaan ni? Okey, jadi di sini kita buat per, apa? Persamaan normal dengan curve. Jadi pertemuan dia berada pada P dan Q Dan nilai kedua-dua ni nilai Y Y yang satunya Y 23 Satu lagi 5 Jadi sini dah ada dah ha, ni. dah ada 5 Jadi yang ni tak payahlah ha, Buang je Kita dah tahu Y untuk Q Adalah 20 per 3 Jadi kita nak cari nilai X dia ha, Ada pula persamaan dia tadi ya? ha, Jadi X jadi nilai X adalah 3Y tolak 14 iaitu 3 darab 20 per 3 tolak 14 3, 3 potong dapat 20, 20 tolak 14 dapat 6 Jadi koordinat Q oleh P2 koordinat Q adalah X ni 6 dan Y ni 20 per 3 Jadi itu untuk jawapan untuk C dan yang terakhir sekali itu untuk soalan D dia tanya apakah koordinat titik tengah bagi PQ Tengok titik tengah ialah Apa formula dia? X1 tambah X2 per 2 Dan Y1 tambah Y2 per 2 Jadi P dengan Q Okey, Q ada kat sini Jadi X nya 1 tambah 6 per 2 Dan Y 5 tambah 20 5 tambah 20 per 3 bahagi dua. Okey, jadi di sini satu tambah uh, tujuh, jadi tujuh per dua atau tiga lima tak ada masalah. Uh, uh, pecahan tak wajar pun tak apa. Tapi yang ini ada masalah sikitlah. Okey, tak pasti nak kira. Jadi kita tengok lima tambah dua puluh bahagi tiga. Okey, dua puluh per tiga tu dan kemudian kita bahagi dua. Jadi kita dapat shift ABC, kita dapat 3.5 per enam Ke lima enam Jika jawapan kamu tu Kamu dapat bentuk lain uh, Tak apa Ini kalau decimal selagi Dia tak perlu round off Kamu boleh guna Decimal pun boleh Pecahan pun boleh Pecahan tak wajar pun boleh Pecahan-pecahan uh, pun boleh Okey, selamat